Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan berkongsikan cara-cara untuk menggunakan Google Meet. Perkara pertama yang perlu anda lakukan adalah pergi ke web browser anda. Saya menggunakan Google Chrome. Type perkataan Google Meet. Klik pada Meet Google. Tekan Sign In. Saya menunjukkan demonstrasi menggunakan akaun saya yang general ataupun umum. Masukkan kata laluan. Dan anda telah pun berada di dalam Google Meet. Untuk memulakan sebarang pertemuan ataupun mesyuarat, anda boleh klik Start a Meeting. Ini adalah dalam mode sedia. Jika anda ingin menggunakan fungsi kamera di komputer bimbit anda, anda boleh menekan butang ini. Ini adalah untuk kawalan suara. Jadi saya akan menekan butang Join Now. Dan saya telah pun menjadi host kepada mesyuarat tersebut. Maklumat ini boleh di copy dan anda boleh kongsikan kepada mereka yang perlu menyertai mesyuarat ini. Ataupun anda boleh tukan add people dan jika anda tahu email address mereka ataupun alamat email mereka, anda boleh type di sini dan masukkan email address mereka ataupun alamat email mereka. Sekiranya anda berada di skrin ini dan anda ingin berkongsikan capaian kepada mesyuarat yang anda sedang jalankan, anda klik pada Meeting Details dan anda akan dapat maklumat ini. Klik pada Copy Joining Info dan anda boleh pergi kepada WhatsApp anda dan paste maklumat capaian kepada mesyuarat yang sedang dijalankan. Dan orang ataupun mereka yang mendapat pautan tersebut boleh klik pada pautan tersebut dan mereka akan menyertai mesyuarat yang sedang anda jalankan. Jika anda menggunakan akaun general, anda tidak boleh merakam sesi mesyuarat yang sedang dijalankan. Ia hanya disediakan khusus pada mereka yang mempunyai akaun G Suite. Sekiranya anda ingin menamatkan mesyuarat, apa yang perlu anda lakukan adalah anda tekan butang merah di tengah-tengah ini. Mesyuarat telah tamat dan anda boleh pulang ke home screen. Itu sahaja dari saya. Selamat mencuba. Assalamualaikum dan bye.